hater. Kalau dia legend, kenapa dia legend? Duit. Dengan duit kita sekarang, macam-macam benda boleh beli. So, apa yang paling bagus untuk duit kau? Mahkamah Syariah. Sejuk gila lah. Diorang singgah minum sekejap dekat kopi 434. Kopi 434 ni legend lah kan. Daripada aku kecil dah ada. Dulu kedai dia kecil je. Sekarang dah jadi kafe. Sebab semua orang dah minat minum kopi tiba-tiba. Selain daripada 434, Muar memang legend dengan gerai-gerai sate yang dibuka untuk sarapan pagi. Cuma hari ni gerai-gerai tu semua, kedai-kedai tu tutup. Ada banyak tempat saya pergi. Sate yang ada dekat Sate Warisan yang dekat Bakri, and then gerobok ada dekat ujung, dekat tepi balai polis tu, dan ada beberapa lagi tempat-tempat yang saya pergi lah. Of course dekat Tanjung Mas je lah. So kita nak minum sekejap. Semua rabun macam tu lah kan. Nanti kalau menu pun rapat, cium lah menu tu. Kau dah apa khabar? Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Hari ini ialah Hari Raya yang kedua dan saya berada di sebuah bangunan yang sangat ikonik di Muar Johor. Sorry, bukan Muar. Muar. Ya. Yeah. Ini ialah Masjid Jamek Sultan Ibrahim, dibina dalam tahun 1927 dan dia mempunyai sedikit ciri-ciri arkitektur British. Dibina di tebing Sungai Muar dekat Tanjung Mas. Dan kenapa saya beraya di Muar? See the news lah. Arwah ayah saya orang Seri Menanti Muar, mak saya orang Parit Lapis Darat, Parit Jawa, Muar Johor. Setiap tahun memang kami balik Johor untuk beraya dan masjid ini sangat sinonim dengan kehidupan saya. In fact, the whole bandar Muar ni memang sinonim dengan saya. Where else kau boleh makan sate sebagai breakfast? Di Muar. Mi Bandung, Muar. Dan baru-baru ni lah asam pedas dekat Parit Jawa. Keluarga saya tak makan asam pedas sebenarnya. But, cukup-cukup lah pasal Muar tu. Bersama dengan saya juga ialah satu lagi bahan ikonik, terutama untuk kita kaki kereta. This is an iconic model. Together with me for Hari Raya is this. This is the latest edition of the Golf Mark 8 GTI. Varian dia yang paling baru sekali. And this one comes with the IQ Drive. Yeah, IQ Drive. Harga dia RM20,000 lebih daripada varian GTI Mark 8 sebelum ini. Aha. So, apa cerita dia kali ini? Adakah Golf GTI Mark 8 ini lebih berbaloi daripada Mercedes A-Class Sedan ataupun BMW 218 Grand Coupe? Harga lebih kurang sama. So, yang mana saya akan pilih? GTI ini atau Mercedes ataupun BMW? Ni pemandangan Sungai Muar. Dah cantik, dah bersih. Dekat sana ada masjid baru, kembar pada yang lama. Dulu, situ Muar, sini pun Muar. Beberapa tahun lepas, sini Muar. Lepas jambatan, sudah jadi tangkak dekat sana. Ya. Yeah. So, kita teruskan lagi dengan kereta kita ni. Bersama dengan saya juga ialah adik-adik saya. Adik saya yang nombor dua, Sazul. Dan juga yang korang selalu jumpa dalam IG, admin kita, Hisham. So, itu dia. So, adik-beradik saya memang semua kaki kita. Yang nombor dua tu, dia hantu Alfa. Kemudian, saya racun dia, BMW all the way. Dan sekarang, dia main Porsche. Abang dia tak mampulah nak main Porsche. Main Hot Wheels Porsche, okey. So, GTI yang baru ni, okey. Jom kita tengok daripada bahagian luar pula. GTI Mark 8 yang varian baru ni sebenarnya sama saja. Okey, sama je. Cuma inilah jawapan kepada yang
made in Pekan dululah. Yang ni pun still made in Pekan lagi. Apa yang kau nampak memang lebih kurang sama. Roda alloy 18 inci Richmond yang pada pendapat aku biasa-biasa je. Aku memang tak suka rim standard. Paling obvious, dia dah start pasang fog light. GTI dulu tak ada fog light. Varian dulu tak ada fog light. This one comes standard with the front fog light. So fog light dia macam kau nampak memang gila kuasa. Ada 5 biji setiap penjuru. Golf yang ini ada banyak permainan honeycomb. Dia honeycomb. Ada orang Melayu sebut honeycomb. Honeycomb. So ada banyak. Alright. Dan I main jet ski dah pula sekarang sini. Tu dia. Belah tepi masih lagi sama. Belah belakang pun sama. Cuma dia ada permainan-permainan LED dia lah. Okay. Dalam kamera lampu LED nampak berkelip. Sorry. IQ lights. Dulu aku tak berapa suka tulis GTI kat belakang tu. Kat tengah-tengah tu. Sekarang aku rasa macam boleh diterima akal lah. Alright. Dan I still don't like this. This badge. GTI macam ni rasa macam tampal beli kat Shopee je. Lampu depan, auto headlight, auto high beam. Tak ada matrix. Rugi tak ada matrix lah. Sayang tak ada matrix headlight. Dan lampu eyebrow atas tu sambung ke tengah. So basically, belah luar, penambahan yang paling ketara, fog light lah. Roda alloy 18 inci, design Richmond digunakan. Dan tayar Bridgestone Potenza S005. Dia design sekali dengan launch GTI Mark 8 yang ini. So memang special dan caliper warna merah lagi. Cuma design standard ni, aku memang tak suka lah rim standard. Jarang rim standard cantik. Dan yang ni tak cantik lah. Nampak bosan. So aku cakap tadi nak lawan dengan A-Class Sedan dan juga BMW 218i Grand Coupe. Dua-dua basically mempunyai boot yang lebih besar. Dan sebagai sebuah hatchback, the boot is its weakest link. Cuma adakah dia betul-betul kecil? Boot dia ni untuk Mark 8 sebenarnya kecil sedikit daripada Golf Mark 7. Ya, lebih kurang dalam 3 ke 4 liter lebih kecil. But you cannot see this. Alright. Now, belah bawah dia ni, kita ada tayar space saver. Ini aku suka. Daripada langsung tak ada tayar spare, at least kalau bocor besar, kita boleh pakai ni. Yang ini tayar space saver daripada Hankook. But knowing Volkswagen, kalau kau korek-korek dalam list accessories, mungkin yang Malaysia boleh bawa masuk sekali dengan dia punya subwoofer. Sebab Golf yang lama ada subwoofer dekat dalam boot sebagai optional. Now, dengan beza hatchback dengan sedan, memang size boot lah. Cuma hatchback boleh buat ni. Sedan pun boleh baringkan ni. Cuma sedan tak ada ruang besar ni. Sedan tak boleh buat macam ni. Hatchback boleh. Ha. So, realitinya kalau seat belakang kau tak pakai, kau boleh baringkan. Hatchback mempunyai ruang boot yang lebih besar, lebih praktikal. Kereta ni kita orang pakai buat beraya. So saya isikan 5 anak beranak lah. Dan anak saya yang sulung lelaki pun boleh duduk belakang. Dia tak ada komplain sangat pun. Semalam kita orang dah bawa daripada Melaka, daripada Johor pergi ke Melaka pun dia tak ada komplain. Belakang dia is as big as a hatchback can be. Dan walaupun lagi 2 ekor tu sedan, saya dah bawa dua-dua tu. Ruang belakang ni, especially di kaki, yang ini menang. Dan kerana yang sedan 2 biji tu nak tunjukkan dia macam coupe ataupun coupe, dia punya roof line makan ke bawah. Yang ini tak. Yang ini 2 inci kat atas kepala saya ni. Punyalah luas ruang belakang dia ni. So, walaupun boot dia kecil, ruang belakang dia ni jauh lebih besar daripada A-Class Sedan dan 218i Grand Coupe. See, this is big. Dan ada poket-poket dekat sini lah. Dan dekat tengah ni, kita ada 2 USB-C kat bawah. Dan ada aircon vent. Kau boleh control temperature daripada belakang kot ke depan. Depan memang boleh, belakang tak sure. But anyway, paling penting sekali, belakang dia ni luas. This is as big as a hatchback can be. Dia macam kau duduk kat belakang Myvi.
untuk membezakan Golf biasa dengan GTI, definitely is the trimmings lah. So kau akan nampak red stitches warna merah-merah merata-rata ni, dan seat bucket dengan tulisan GTI ni warna kelabu hitam stitching merah, memang nampak super sporty dan selesa jugalah. Now, untuk yang belah pemandu, kau akan dapat kerusi elektrik. Yang sebelah sana, manual. Kalau orang tanya kenapa yang tu manual? Ini jawapan sebagai seorang peminat kereta sport tegar. Yang itu kita bagi manual sebab kita nak ringan. Yes. Okey, belah dalam dia ni pun ada menerima beberapa perubahan baru berbanding dengan varian sebelum ini untuk menjadikan dia lebih lengkap. Basically, untuk menjawab komplain-komplain yang lama tu lah. Penambahan dia ialah, dia ada wireless charging kat sini ni. There's a wireless charger here. So, wireless Apple CarPlay Android Auto, wireless charger. So, tak perlu ada wire berselerat-berselerat. Ada charger dia sendiri. And aircon dia sekarang ini, 3-zone climate control. 1-zone, 2-zone, 3-zone. So, 3-zone, which is a lot better. Walaupun kalau kau tanya aku, tak perlu pun tak apa sebab this is a hatchback. Dalam dia ni pun kecil je. Screen, macam biasalah. GTI dulu pun sama. GTI variant dulu pun sama. You have a screen here and you have another one here. Yang ini 10 inci, yang ini 10.2 ke 10.4 lebih besar. Dan untuk generasi ke-8, dia dah tak boleh nak tukar gear kat sini. Kau boleh buat reverse neutral drive dekat sini saja. Pada aku, benda macam ni baik buat macam Porsche lah. Letak terus kat sini so you can clear this up. So kau akan guna banyak guna pedal shifter lah. Yang satu lagi, dia kekurangan button sebab dia nak nampak clean. So dia ada button kat sini. So aircon pun sebenarnya kat sini ataupun kat tepi ni pun boleh. Dan mode pemanduan ada dekat sini. So untuk GTI, ada 4 mode. Eco, Comfort, Sport, Individual. Individual kau boleh program sendiri lah. Dan kalau kau tanya aku, I wish there's a button here untuk tukar driving mode ataupun dekat sini. Sebab nak tukar kat sini, pada aku leceh. Leceh. Apart from that, aku rasa interior dia memang nampak modern, mudah nak guna. Dan steering dia rasa sangat-sangat mahal. Rasa macam berjuta-juta ringgit lah. Wow. So now, kita pergi tengok enjin dia pula. Jom. Lupa pula nak sebut. Ada lagi dua penambahan. Nombor satu, dia punya ambient lighting ada 5 tema. Boleh tukar macam-macam color. Ada 30 jenis color, tak ada salah aku tau. Dan seat dia ni, yang ini datang dengan climate seat. Maknanya boleh sejukkan pungkok hang. Ha, sekarang baru kita pergi tengok enjin. Enjin dia ni ialah enjin popular untuk Volkswagen. This is the EA888. Memang banyak model-model Volkswagen pakai enjin ni. Tetapi untuk GTI, enjin 2 liter TSI turbocharged inline 4 ini, it's tuned to go up to 245 HP, dari 5,000 ke 6,200 RPM. Torque is rated at 370 Nm, daripada 1,600 sehingga 4,300 RPM. Now, gearbox dia ni definitely is the DSG twin clutch gearbox, wet clutch, 7 kelajuan. Dulu 6, sekarang 7. Dan yang ini ada diff lock. Dia menggunakan sistem ESC dia, ESC, untuk jadikan diff lock dia juga. So, in terms of driving performance, yang ini should be better. More better. The betterest. This one is more powerful than the one in the A250 Mercedes-Benz. Sekarang ni aku dekat satu lagi bangunan ikonik di Muar Utara ni. Yang ini ialah balai polis yang kau kena bawa anak-beranak kau melawat. Ini ialah balai polis Bukit Kepong. Dia ada galeri darurat dekat sini. Tu, dah cantik dah bangunan ni. Zaman dulu bersepa-sepa tak cantik, sekarang dia dah upgrade. Dan this is among one of the best museum dalam Malaysia. Kau kena datang sebelah sini lah. Dan sebelum aku gerak lagi, aku nak cerita satu lagi pembaruan yang aku rasa aku terlupa nak terangkan. The Golf Mark 8 GTI dengan IQ Drive datang dengan complete system ADAS. Ya, dia ada automatic emergency braking, dia ada apa tu lane split assist, dia ada
blind spot indicator, apa benda lah, tapi nama dia Volkswagen panggil lain lah. But whatever it is, dengan GTI kali ni dah ada sistem ADAS, dan itulah antara komplain paling banyak orang buat. Golf GTI ni dalam hierarki keluarga Golf, dia memang nombor 2. Nombor 2 paling mahal lah. Okay, sebab atas dia ada Golf R saja. So bila kau beli Golf GTI, kau dah macam duduk level tinggi lah. Okay, walaupun harga dia sama macam A-Class sedan, sama macam BMW 218i tu. Okay, tetapi dalam keluarga BMW pula, 218i tu dah dekat bawah-bawah dah. Sama juga dengan Mercedes-Benz, the A-Class tu dekat bawah, level adik-adik lah orang panggil, front wheel drive pula tu. So you are still not the scum of the earth, tetapi bila kau duduk dalam, kau tahulah. Ya, yeah? Kau boleh rasa yang itu ialah Vios untuk BMW, itu ialah Honda City untuk Mercedes-Benz. But bukan dengan Golf ni. Golf GTI ni, kau duduk lah, kau tahulah, kau dah rank tinggi. Walaupun harga lebih kurang sama. So tu satu. So bila kau dah duduk dekat atas-atas tu, Volkswagen akan bagi kau macam-macam benda lah. Okay? Yang paling penting sekali, when we talk about GTI, it's definitely the performance. And performance dia, memang engine lebih power daripada A250, tetapi 0 to 100 sebenarnya sama saja. Dua-dua lebih kurang sama saja, atas 6 saat. Okay? Tetapi bila GTI ni 0 to 100 pada aku, tak lah. Okay, kalau kau nak sangat 0 to 100, then you need to fork out more money and buy the Golf R. The GTI is all about balance. Okay, now Golf dulu tu, Golf Mark 1, Mark 2, Mark 3 apa semua tu, aku dah pernah bawa semua, kecuali Mark 2 je aku tak bawa yang GTI. Yang dulu-dulu tu memang body dia kecil, dia ringan, dia lincah. Kemudian makin lama kereta makin besar, so dia dah tak boleh nak buat macam tu dah. But the engines got bigger and bigger. So sampailah yang ini. Okay, aku rasa Mark 5, Mark 6 masih lagi macam rasa very aggressive. Mark 7, 7.5 dah rasa dia mellow down, walaupun lebih laju, tetapi dia rasa lebih selesa. And Mark 8, dia memang selesa betul. Ini dalam sport mode. Bunyi exhaust tipu dia tetap ada, walaupun kau masuk econ mode. Eco mode pun ada bunyi exhaust ni, cuma tak berapa kuat. So disebabkan itu, aku rasa bunyi exhaust dia tak ganas pun. Kau dah tak ada bunyi letup-letup semua tu, dah tak ada dah. Nampak? Tak ada. Tetapi you are actually going faster with the Mark 8 berbanding dengan 7.5. Yeah? Cuma rasa agresif tu kurang. Okay? Dan untuk lebih menjimatkan bahan api pula, dalam eco mode, kau release je pedal throttle kau, dia freewheeling. Dia macam kau lepas, dia tak ada gear. Dia neutral. Untuk menjimatkan lagi minyak. Sebab tu kereta ni, minyak dia memang betul jimat. Full tank dia, kalau ikut distance to empty dia, kau maintain bawa dalam biasa-biasa, memang 600 tu dia akan tulis kat situ lah. Kau boleh cecah 600, tapi kau kena bawa berpada-pada lah. Ya? Yeah? Cuma yang aku menyampah ni lah, eco mode ni. Mode-mode ni, aku kena tekan kat dalam ni. Patutlah ada button kat sini lah. Lebih senang untuk aku ni lah kan. Itulah yang aku rasa macam leceh sangat tu. Macam aku cakap tadi, dia rasa memang selesa. Dia tak rasa ganas. Sebab kuasa datang daripada enjin ni, dia bagi evenly. Dia bagi sama rata je. Dia bagi macam smooth dia. So, untuk aku nak satu benda yang agresif sikit. Yang sikit. Which I can only get from the Golf R. Tu satu lagi isu. If you have driven the Golf R, kalau kau dah pernah bawa Golf R, kau naik GTI, kau rasa macam, apa benda yang kurang ni? Banyak kurang ni in terms of performance. Because the Golf R is like there. The GTI is like here. Golf biasa, bawah lagi lah. Tapi membandangkan harga Golf R tu, memadailah dengan GTI. Nah, sistem suspension dia ni memang dikontrol di active suspension. So apa benda, semua suspension dia ni dengan cara ride and handling dia semua ni dikawal oleh satu sistem dia, which is the vehicle dynamics manager. Dia memang manage semua traction control lah, apa semua, ABS, diff lock, semua control by VDM. Dan VDM ni adalah satu benda yang sangat cerdik pada pendapat aku. Okay? Yeah, front wheel drive dulu-dulu memang ada understeer. Yang ini kau push lah macam mana pun,
dia boleh balancekan balik supaya tak ada understeer. Dia akan tarik kiri kanan tayar tu, nak make sure engkau akan keluar daripada corner tu bukan setakat laju tetapi dengan selamat. Memang cukup mudah nak bawa Golf GTI ni. Dalam hidup ni, kalau perfect sangat, bosan juga jadinya. Maybe GTI ni kalau datang dengan gearbox manual, akan rasa jantan dia sikit. But as it is now with the 7-speed DSG wet clutch gearbox, it is quick, it is fast. Tapi pada aku, sikit saja boring. Tu. Nah, berbanding dengan lagi dua kereta tu, ya, harga sama tetapi tak adil sebenarnya nak bandingkan dengan E-Class Sedan, dengan 218 Grand Coupe, sebab dua-dua tu memang kereta untuk bergaya lah. Okay, untuk bergaya. I've driven those two cars 2-3 kali juga. Memang ada performance dia, but when you push the car, like the 218, mengah dia. Sampai 16, 17 dia dah mengah dah sangat dah. Dah macam tercungap-cungap dah. The A-Class, kalau yang 250 tu, yeah, itu memang. Kalau nak beli, beli yang tu. But bila kau push dekat corner ke apa semua, this car shines brighter. So antara tiga-tiga tu, kalau akulah, aku ambil yang ini. Sebab nombor satu performance, nombor dua equipment level, nombor tiga brand image. This is a freaking GTI. Okay, kalau kau tak tahu GTI tu apa, kau tengok channel lain. Dan believe it or not, this car is more practical daripada yang dua tu, walaupun dia hatchback. Come on, berjuta orang hidup dengan Myvi. Okay je diorang. This car, tempat duduk belakang tu besar, boot dia pun okay for a hatchback. So, it's a performance car yang kau boleh bawa tiap-tiap hari. Dan untuk seorang kaki kereta, ada beratus ribu barang-barang yang kau boleh masukkan dalam GTI ni untuk jadikan dia lebih happening. Selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. Sehingga kita ketemu lagi. Drive safe. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.